Ini ialah matematik bearing. So, bila kamu dapat soalan, teacher nak kamu nampak. Bila dapat je bearing F dari G tu, teacher nak kamu highlight. So, highlight dia dari G. Mesti baca dari G, bukan dari F eh. So, 70 darjah kat situ kan? So, daripada utara, nampak utara itu kalau tak ada, kamu cari. Dan pergi ke F dari G. So, 70 darjah. Siap. Senang kan? So, jom kita pergi kepada seterusnya. Sama juga teknik dia dari P, ialah 80 darjah bearing. So, kamu kena tengok dekat situ. Ingat bentuk zigzag masa form 3. So, kalau kat situ 80 darjah, bermakna zigzag dia ialah 80 darjah kat situ. Sama juga kat situ 80 darjah. So, again, cari utara. So, 80 darjah pergi ke Q. Maka jawapan dia ialah A. Good luck. Hi student, so ini ialah matrix. Soalan ni ialah soalan dalam section A, paper 2, markah dia ialah 6. Soalan pertama, kita akan tanya matrix songsang. Okay, formula dia ada kat depan. So, M negatif 1. Okay, formula dia macam ni eh. 1 per, kamu darab silang. So, 1 dengan negatif 8 kita darab. Negatif 2 dengan 3 kita darab. So, negatif 8 tolak negatif 6. Macam tu. Seterusnya dekat sini kamu swap 1 dengan negatif 8. Seterusnya negatif 2 dengan 3 tu kamu tukar charge. So 2 dan negatif 3. Seterusnya kamu boleh permudahkan dia. So 1 per negatif 8 tambah 6 ialah negatif 2. Seterusnya kamu salin macam biasa. Okey, soalan seterusnya, jom. Persamaan serentak menggunakan kaedah matrix. Sebenarnya kita pakai yang sama dengan atas tu. Okay, so just letak XY dan juga belah kanan tu 4, 11. Sekarang kita kena songsangkan yang belah kiri ni. Nampak? Sebab kita bawa ke belah kanan. So salin benda yang sama dengan kamu buat yang dekat A tu. Jangan risau. Okay, sekarang negatif 1 per 2 kamu boleh darab dengan semua matrix. Tolong pakai pecahan, jangan pakai perpuluhan. Okay, dah siap. Sekarang ni kita nak gabungkan matrix ke kanan dan ke bawah. So 8 per 2 dengan 4, negatif 2 per 2 dengan 11. So kamu selesaikan dia, congakkan dia, dapat jawapan, tekan kalkulator kalau tak yakin, 5. Sama juga yang bawah tu, 3 per 2 dengan 4 dan negatif 1 per 2 dengan 11. Okey, kamu boleh congak kalau kamu nak ataupun boleh tekan kalkulator dan kamu akan dapat jawapan dia ialah 1 per 2. Good luck. Hi student, so ini ialah bumi sebagai sfera. So jom kita buat longitude dulu. Longitude ni ialah barat atau timur. So first kali Greenwich ialah 0 darjah. Kamu nampak PQ tu ialah diameter kan? So 180 tolakkan dengan 50 belah kiri, kamu dapat 130 belah kanan. So 130 belah kanan ialah timur. Seterusnya PQ sama dengan 3QR, tukarkan kepada nisbah dulu, huruf kat belah kiri, nombor kat belah kanan. So kamu akan dapat macam tu. So 65 utara, 55 selatan, kita kena tambahkan dia. So kita akan dapat 120 bahagi dengan 4 nisbah. Kita akan dapat 30 darjah untuk satu nisbah. So 55 tolakkan dengan 30, kamu akan dapat 25 selatan. Siap. Kamu juga boleh buat yang atas tu, 65 darjah tolak dengan 3 nisbah, maknanya 3 darab 30, 90. So 65 tolak 90 dapat negatif 25 utara, bermakna 25 selatan. Hi students, so ini ialah penakulan matematik. So soalan yang pertama, kamu nampak penyataan dan bukan penyataan. Catri mudah saja nampak sama dengan kan? Atau lebih besar, lebih kecil, tidak sama dengan. So itu ialah pernyataan. So mudah saja. Seterusnya ialah implikasi. Student, so ini ialah penjelmaan. Pastikan kamu tulis koordinat dahulu, 0, 3. Seterusnya RT tu afdal belah kanan, okey? So kamu boleh tambah saja 2, 3 jadi 2, 6. Ataupun kamu boleh gerakkan seperti biasa, ke kanan 2, ke atas 3. Seterusnya anak panah, kamu kena buat R pula. Nampak kat situ R tu ialah putaran, gunakan pembaris. Kamu nampak pembaris tu ada 90 darjah dekat angle bawah tu, tajam tu. So teacher gunakan benda tu dan pastikan jarak dia sama. Okey, pastikan kamu tengok betul-betul, gariskan betul-betul. Seterusnya kamu kirakan jarak dia supaya sama. Nampak teacher kirakan tu? Dan letakkan koordinat tersebut. So koordinat dia dapatlah negatif 6
2. Okey, padamkan balik semua. Kita start balik dengan 03. Afdal belah kanan tau, so R dahulu. Jom, next one. Hi student, so ini ialah penjelmaan. Okey, so kamu pun buat putaran. So sama juga macam tadi teacher ajar, gunakan pembaris, pastikan jarak dia sama. Maka kamu kirakan kamu dapat jawapan dia negatif 3, 0. So daripada situ translasi, kamu boleh tambah macam biasa ataupun buat macam teacher buat tu, teacher gerakkan dia. So gerakkan 2 dengan 3, kamu dapat negatif 1, 3. Siap, full mark. Seterusnya ialah memberi nama penjelmaan tersebut. So first kali tolong pastikan kamu identify mana image dan mana objek. So kamu nampak teacher tulis kat situ, image tu besar-besar kan, dan objek tu kecil, menunjukkan ada pembesaran. Okay, so kamu nampak daripada objek tu ada pantulan kan. So tulis pantulan 1 markah. Pada garis mana? So kamu tengok kat situ pantulan pada paksi Y, 1 markah. Seterusnya daripada situ kamu nampak pembesaran, so pembesaran. Okey, so kamu pun okey, untuk mencari pusat dia, kamu kena tarikkan bucu dengan bucu. Nampak teacher tarik semua bucu-bucu dan kamu akan nampak satu permulaan. So satu poin permulaan tu ialah kita punya pusat, pada pusat F. Okey, seterusnya ialah faktor skala. Kamu nampak objek tu ialah 2 dan image tu ialah 6. So daripada 2 kepada 6 ialah 3. So kamu dapat 5 markah daripada situ. Selesai. Jom kita pergi pada yang akhir sekali, ialah pengiraan. So ingat formula ni ada kat depan. Sekejap, teacher tunjukkan sekejap. Formula dia dekat situ. Okey, gunakan formula tersebut. K kuasa 2 sama dengan luas image per luas objek. Masukkan nilai. So faktor skala kita ialah 3 dan image yang kita nak cari, objek ialah 24. So kamu kirakan luas image, tekan kalkulator, dapat jawapan. Dan nak cari kawasan belorek, kita kena tolakkan dengan objek tersebut. So dapatlah jawapan dia. Siap, good luck.